Free radical substitution mechanism, part A. So in this video, we will be focusing on how to write the free radical substitution mechanism. As we already discussed in the previous video, the reaction between alkane and halogen gas proceeds via free radical mechanism. This mechanism involves three steps, which is initiation steps, propagation steps, and termination steps. Seperti yang saya nyatakan tadi, kita akan bincangkan mekanisme di dalam video ini. So, bila kita membincangkan mekanisme, kita kena tunjukkan arrow. Dan sebab ini adalah free radical substitution reaction, maka kita akan guna pakai half-headed arrow. Let's consider the reaction of methane and chlorine gas. During initiation step, light or heat provides the energy needed for homolytic bond cleavage. So the free radicals will be formed and the reaction will begins. So dalam kes ini kita akan gunakan gas klorin. UV wajib untuk kamu letak di bawah arrow tersebut ya. Mesti letak di bawah arrow sebab UV digunakan untuk homolytic bond cleavage antara Cl dan juga Cl, dan homolytic bond cleavage ini akan menghasilkan chlorine radical. The second step during the propagation steps, the free radical will produce another species of free radical. Dalam step yang pertama tadi kita hasilkan chlorine punya radical. So dalam step yang kedua, chlorine radical ni dia akan menghasilkan species radical yang lain. So dalam case ini, kita kena tunjukkan arrow di sana. Dia akan menghasilkan apa yang kita panggil sebagai methyl radical. Yang mana methyl radical ini dia akan bertindak balas dengan gas klorin. Sebab tidak semestinya semua klorin di dalam bekas tu akan bertukar menjadi free radical. Jadi methyl radical ini dia akan bertindak balas dengan klorin untuk menghasilkan chlorine radical dan juga CH3Cl. So di dalam propagation step ini adalah sangat penting kerana di sinilah penghasilan produk untuk tindak balas ini. Yang mana produk yang saya maksudkan adalah CH3Cl dan juga HCl. And finally, the third step, termination step. So dalam termination step, the reaction will stop when the two free radicals collide and combine, in which the reaction is highly exothermic. So dalam previous step kita ada two free radical. Yang pertama adalah chlorine radical dan yang kedua adalah methyl radical. So chlorine radical dan chlorine radical dia akan collide dan combine menghasilkan Cl2. Yang mana Cl2 ni bila dia terkena UV lagi, dia akan menghasilkan radical. So tindak balas ini dia akan berterusan sehinggalah reaktan itu iaitu CH4 habis digunakan atau habis bertindak balas. Chlorine radical dengan methyl radical dia pun akan collide dan combine dan menghasilkan CH3Cl. Dan last sekali, methyl radical dan juga methyl radical will collide dan combine menghasilkan ethane. Yang mana ini adalah sangat jarang berlaku.